Awak no ide na bungu cino, awak no nalala si bunga tali. Awak dengan dok pugawayuno, awak no nalonga di pugawai negeri. Baru tak pe. Kamu. Ni bini siapa? Bagus lah, tambah cek. Cek ni, cek ni. Alah. Tahu sabet mu mali pinggang, awak lah nalo lagi di bunga. Itau ni sabet pun akan tinggal. Awak no nalo ngangoni ngadeng uhang buredel.